Assalamualaikum, selamat kembali ke Fast TV. Jadi tiap kali kita cerita tentang EV, antara isu dan topik yang sentiasa dibangkitkan oleh publik ialah tentang charging. Macam mana nak charging, susah nak charging, cukup ke tempat charging. Ini memang isu yang paling besar dalam minda publik. Selepas itu ialah harga lah, harga EV ni mahal. Jadi hari ni Hyundai Sime Darby dengan I guess Hyundai dengan Automobile Association of Singapore dengan Indonesia tengah-tengah melakukan satu acara yang agak menarik juga, iaitu di mana diorang tengah organise satu tour yang berjarak 2,751 km dengan Hyundai Ioniq 5. Semua kereta yang ambil bahagian hari ini ialah Hyundai Ioniq 5, dan sekarang ni diorang tengah flag off daripada Kuala Lumpur lah. Diorang bermula di Singapura dan masuk ke Malaysia, pergi ke Thailand, Cambodia dan berakhir di Vietnam. So ini nak menunjukkan bahawa kereta elektrik boleh jalan jauh, dan yang lebih penting lagi untuk menunjukkan bahawa infrastruktur sudah pun cukup untuk kereta elektrik bergerak daripada Singapura ke Vietnam. Of course caveat dia lah, dia menggunakan Hyundai Ioniq 5 lah. Hyundai Ioniq 5 ni kalau yang mempunyai bateri besar, dia punya range dia memang jauh lah, boleh pergi sampai hampir 500 km. So kat sini sekarang tu dia punya caveat ialah untuk you travel ke seluruh Asia Tenggara dengan kereta elektrik dah boleh, tapi awak kena pilih kereta elektrik yang mempunyai bateri yang besar. But whatever it is, saya rasa ini satu event yang cukup menarik, dan saya rasa akan lebih banyak lagi kot event-event yang macam ni yang akan diaturkan. Cuma saya wonder lah, dengan kereta dalam banyak juga kereta ni, 6-7 biji ni, macam mana dia orang nak aturkan charging, di mana dia orang pergi charging, dan berapa lama dia orang perlu berhenti untuk memastikan semua kereta boleh charging. Anyway, kita akan cuba dapatkan lebih maklumat lagi bila event ni dah habis, tentang macam mana pengalaman dia orang memandu sepanjang 2,751 km dengan Hyundai Ioniq 5. Itu kereta elektrik yang dikira antara yang terbaik, kerana menang macam-macam award Car of the Year di seluruh dunia. Jadi kalau kita tengok daripada dia punya jadual perjalanan, menunjukkan ada 11 hari dia berhenti di Kuala Lumpur, pergi ke Ipoh, pergi ke Penang. Ini tempat-tempat yang dia orang rasa cantik lah, dia orang nak lepak lah. Dan menunjukkan jarak paling jauh ialah antara Bangkok dan Siam Reap, iaitu di mana jaraknya ialah 400 km. Untuk menjayakan benda ni, dia orang terpaksa lakukan begitu kerana you kena tidur tiap malam tu tempat-tempat yang lepas ni, nak kalau tidak you lebih pada charge you. Kalau you nak berhenti halfway, nak tunggu beratur queue kereta, mungkin bermasalah. So dia orang berhenti dan tidur semalaman dan charge kereta overnight lah, so besok boleh sambung perjalanan dengan bateri yang penuh. So this is still the reality untuk pemanduan EV jarak jauh. Acara ini menunjukkan bahawa infrastruktur EV di Asia Tenggara lah masih lagi not 100% on, tapi dah boleh dah untuk kita berjalan daripada Singapura ke Vietnam. Dekat Cambodia dengan Vietnam tu, diorang kata masih lagi jarak di antara charger tu agak jauh. So, diorang kena planning betul-betul kat situ. Dan saya rasa infrastruktur ni akan dibina dan terbina dalam tempoh kurang daripada 5 tahun lah untuk membolehkan kebanyakan kereta EV bergerak ke mana-mana pun ikut suka lah. Sebab saya pun sebelum ni dah pernah cuba bawa Neta V yang mempunyai julat dan tidak begitu jauh pun boleh pergi sampai ke Kota Baru, walaupun isu-isunya ialah kadar charge dan sebagainya dan bilangan charger tu masih lagi menjadi isu. Tetapi kejayaan event ini menunjukkan bahawa dah ada possibility untuk kita travel jarak jauh lebih pada 2,000 km dengan menggunakan elektrik mata-mata.